apa ya nak main ni? Baik, selepas seterusnya kita ada perlawanan bola sepak di antara guru dan juga pelajar. Kita membawa turun pemain-pemain hebat. Lepas ni main tak main? Lagi tak ada orang kita main. Damban Truong. Damban Truong. Truong Perak. Vietnam. Vietnam tapi tidak lama duduk. Truong Perak. Oh, Truong Perak. Seterusnya, Ustaz Faris. Kita bawa dari Sibu. Sibu ya? Sibu ya. Dulu player Sibu, Kemal ni. Saya dulu kelab Guangzhou United. Guangzhou United. Menetap di Lekeh, Malaysia. Bukan calang-calang player yang kita turunkan dari Pasir Panjang pada hari ini. Tu Cikgu Ibah Harim. Berapa tahun main dengan pasukan Sri Lanka? Kelab Sri Lanka tu lebih kurang 2 tahun je. Kemudian dia reject sebab bukan kerayatan lah. Jadi saya balik ke Malaysia. Balik ke Malaysia. Duduk di Pasir Panjang sangat ni. Oh, main okay. Untuk kampung. Kampung pun tak nak saya. Kampung pun tak nak. Allah Akbar. Okay, terima kasih. So kita main kat sekolah. Okay. Buat macam hoki lah. Start rotation. Keluar masuk. Ini dia barisan-barisan penyokong yang hadir ke stadium pada hari ini. Penyokong pasukan mana? Cikgu! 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 Kita tanya pemandu bas yang bawa penyokong-penyokong pada hari ini. Ramai penyokong ni! Sokong kelab mana ni? Kelab mana ni? Kelab guru. Kelab guru. Okey. Murid? Murid! Sokong kelab murid. Murid. Okay. Sokong cikgu eh? Kosong. Sokong murid ke sokong cikgu? Cikgu. Berapa? 5-0. Cikgu. 5-0. Saya sokong 5-0. 5-0. Saya sokong 5-0. Cikgu. Cikgu 5, murid 0. Dia orang ramai sokong cikgu. Dia kata cikgu 5, murid 0. Kami 5. Oh, murid 5. Murid cikgu 0. Confirm ah? Confirm. Confident. Tak apa, berapa janji menang. Okey, cantik. Okey, berapa nak bagi cikgu hari ni? 5-0. 5-0. Oh, sepakat eh. Thank you.
Itu dia gol pertama dari tim SK Pangkalan TLDM. Murid telah berjaya menerobos. Satu kosong. Apa cikgu tak pandai? Cikgu masuk air tu. Cikgu tak lari-lari. Boleh masuk cikgu. Pasal cikgu saya masuk. Tapi dah. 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 Tapi dah.
ulang baik dah. Dah masuk habis semua. Itu dia, bukan mudah untuk menerobos gawang gol pasukan murid SKP TLDN. Sehingga kini pasukan guru-guru gagal memecahkan. Masih lagi mencuba di situ. Tiga, gol ketiga untuk pasukan murid. Belakang siapa diri? ID masuk pasukan member kanan. Kiri, keluar dulu. Kiri bagi Naufal, kau striker. Boleh. Hey!
badan besar mana lepas bola. Ni kali bawa layu tepi ni. Out down ke tu? Kau tak down? Kau tak down. Kau main bola. Kau ada pekerjaan. Out down ke? Kau ada pekerjaan. Come on, Dam. Satu pun tak nak lagi ni.
Main. Lagilah cikgu skor. Lagi dua. Lagilah cikgu skor bola. Dia kata baju sama. Tak puasan. Kuning. Cuba ni sikit. Pulas. Pulasan.
lambat sikit, Mas. Hai. Jantung okey ke? Okey ke? Thank you.
siapa skor yang menang? Satu, dua, tiga. Okey, tembak satu. Okey. Kepada guru lelaki SK PTADM. Mari jemput Cik Ip. Gambar, gambar. Okey. Harim. Okey, juara untuk bola sepak Hari Sukan Negara 2022 jatuh kepada pasukan sekolah SKP TADM. Perlawanan sengit yang telah berlangsung sebentar tadi. Keputusan dirahsiakan. Malu. Tanya. Okey. Bola jaring. Okey. Sekali lagi. Okey, cikgu lelaki pula. Diminta murid-murid. Okey, boleh naik dalam barisan ke atas. Ke dalam barisan. Jangan berlari.